Ibarat durian runtuh, itu reaksi dua komuniti di Kuala Terengganu yang menerima peruntukan RM100,000 menerusi inisiatif Sejati Madani bagi memperkasakan ekonomi pendesaan. Laporan Siti Jamilah Hanim Jamil. Sehingga 3 Oktober lalu, 615 komuniti di seluruh Terengganu telah mendapat kelulusan melalui 16 siri mesyuarat JPK Sejati Madani Negeri Terengganu. Pertanian dan makanan mendominasi program tumpuan. Peruntukan RM100,000 yang baru sahaja diterima minggu lalu ibarat durian runtuh buat komuniti Kampung Padang Sena Kuala Terengganu yang mengusahakan tanaman terung dan kubis melibatkan 10 peserta. Ikut tahun lepas dah, tapi kita kurang peruntukan. Jadi tahun ni kita mendapat peruntukan daripada Sejati Madani baru kita dapat teruskan projek. Program ini betul-betul membantulah komuniti kampung. Mesti orang-orang muda kita banyak orang kurang kerja. Jadi kita boleh buka peluang pekerjaan untuk mereka lah semua. Dan juga untuk komuniti kampung. Kita nanti lepas siap, semua sistem ni semua tanaman insyaAllah ada. Yang perancangan? Perancangan kita akan buat satu bayang untuk ayam penelur untuk kita jual produk telur dengan anak ayam. Kita ada mesin untuk penetas anak ayam. Untuk kita boleh bagi kursus untuk kursus untuk cara-cara nak beli ayam lah. Dengan cara bersistem. 17 peserta projek di Kampung Pulau Musang Sungai pula menjalankan projek pertanian menggunakan kaedah fertigasi meja. Mereka yakin projek diusahakan bakal memberi pulangan lumayan. Inilah seorang Perdana Menteri yang direct bagi bantuan kepada rakyat, bagi peruntukan kepada orang kampung. Tak pernah ada lagi sebenarnya. Ini pengalaman hidup saya dan saya rasa inilah Perdana Menteri yang terbaik sebenarnya. Dan kita menyambut apa yang telah diberikan kepada kita dan kita mengharapkan bahawa projek ini dapat memberikan lebih hak kepada pendapatan kita semua. Setakat ini, hampir RM30 juta daripada peruntukan yang disediakan sudah diagih. Menjelang akhir bulan ini, kesemua 615 komuniti akan menerima dana. Dan saya yakin dan percaya insyaAllah apa-apa perkara, isu-isu ataupun masalah yang timbul boleh refer, boleh rujuk kepada pejabat saya, jabatan-jabatan yang boleh membimbing tuan-tuan dan puan-puan nanti. Dan yang mustahak juga supaya di sisi perancangan kerja dapat diatur supaya mungkin mengambil kira monsun dan sebagainya. Dan kita kena pasti apa-apa isu yang berbangkit itu lebih awal lagi untuk kita atasi bersama. Siti Jamilah Hanim Jamil, Berita RTM.